Penjawat awam diingatkan agar tidak terlalu taksub dengan seseorang pemimpin dan parti sehingga melupakan kesetiaan mereka kepada negara. Tegas Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad, kesetiaan kepada negara lebih penting berbanding kesetiaan kepada pemimpin dan juga parti. Menurut Tun Dr. Mahathir, kesetiaan sementara kepada pemimpin dan parti hanya perlu diberikan jika ianya dapat memberi kebaikan kepada negara. Bagaimanapun, jika seseorang pemimpin gagal menjalankan tugas termasuk melakukan penyelewengan dan salah guna kuasa, kesetiaan tersebut perlu dialihkan kepada pemerintahan serta kerajaan sedia ada. Tetapi apabila ada penyelewengan, walaupun kita terikat selama 61 tahun dengan orang tertentu ataupun parti tertentu, tetapi apabila penyelewengan sudah dilakukan, maka kita perlu alih kesetiaan kita kepada negara melalui pemerintahan yang sedia ada. Inilah harapan kita. Kalau kita pegang kepada ini sebagai pentadbir yang kekal, maka negara kita akan maju. Tetapi jika kita secara buta tuli mempunyai kesetiaan kepada orang tertentu ataupun parti tertentu, walaupun dianya sudah tidak lagi berguna kepada kita, maka kitalah yang akan jadi mangsanya. Dan bukan saja kita, anak cucu kita juga akan merasai keburukan pemerintahan yang kita telah beri kesetiaan kepadanya tanpa memikir sama ada dianya menyumbang kepada kebaikan negara kita ini. Tun Dr. Mahathir berucap pada majlis perjumpaan Perdana Menteri bersama warga Jabatan Perdana Menteri di Dataran Perdana Putrajaya. Hadir sama Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Wan Azizah Wan Ismail. Tun Dr. Mahathir turut memberi peringatan kepada semua penjawat awam dan ahli politik yang dipilih rakyat untuk mengutamakan kesetiaan mereka kepada negara. Ia bagi memastikan kelancaran pentadbiran, keamanan dan kemajuan Malaysia.